boleh menyalahkan siapa-siapa. Kerana kita menghadapi masalah, bagaimana kita nak mengobati masalah itu. Bagaimana kita nak berhadapan dengan masalah yang kita hadapi. Sudah setentunya bagi orang Islam, ya, bagaimana sedihnya mereka itu kalau tak dapat pergi umrah, padahal mereka sudah buat bermacam-macam tempahan dan sebagainya, ya, waktunya sudah, tapi akhirnya tak dapat. Apa yang harus dia lakukan? Berarti niat dia sudah ada. Niat dia untuk ibadah sudah ada. Niatnya itulah yang dia akan dapat pahala ibadah yang dia nak lakukan. Kerana dia disekat, bukan disekat oleh siapa-siapa. Dia disekat oleh keadaan, oleh sesuatu wabak ataupun suatu krisis dan sebagainya. Jadi berarti kita harus terima. Pertama sekarang, kita harus terima akan keadaan yang sedang berlaku. Kita kena faham akan perkara itu. Supaya kita ini tidak menjadi marah. Kita nak marah dengan siapa? Apakah kita nak marah dengan Tuhan? Kita nak marah dengan siapa lagi? Berarti ini adalah satu ketentuan. Jadi dengan itu, maka kita cuba mengambil sifat-sifat yang baik. Bagaimana kita nak melaksanakan sifat-sifat yang baik atau yang dinamakan sifat-sifat mahmudah. Sifat-sifat yang baik itu dalam kita mengharungi akan perkara ini. Seperti kita mengatakan tadi sifat rahmah, seperti kita mengatakan tadi sifat ihsan, kepada yang lain, kesihani betul-betul. Dan begitu juga kalau kita kembali kepada ibadah lah. Kita tahu bahawa dalam ibadah ini ada, kita tak dapat ke masjid. Betul? Bukan kita dilarang pergi masjid ataupun tak diberi, itu adalah untuk kebaikan kita sendiri. Kita jangan tidak ada orang, tidak ada ulama, tidak ada sesiapa yang ingin cuba nak menyekat manusia beribadat kepada Allah. Dengan lain perkata yang agak yang keras, tidak ada orang yang nak masuk neraka. Berarti menyekat manusia supaya dia tidak dapat beribadah. Tapi kita kena faham keadaan-keadaan. Kenapa dibuat sedemikian ini? Usahakan kita, kalau kita ambil satu contoh, bukan hanya kepada masjid-masjid kita di sini ditutup, tapi cuba kita lihat Masjidil Haram itu sendiri. Orang yang nak pergi umrah, dan umrah di dalam bulan Ramadan, maka pahalanya itu seperti orang pergi haji. Pahalanya lah. Jadi berarti ada yang tak dapat. Apa kita nak marahkan siapa? Jadi kita kena terima. Kita kena belajar bagaimana kita dapat terima akan perkara-perkara yang sedemikian ini. Jadi itulah yang sangat penting sekali untuk selepas kita tahu penyakit itu sendiri, selepas kita tahu apa yang sedang berlaku, bagaimana kita ini nak menghadapi hidup dengan penyakit itu. Bagaimana kita dapat menjadikan diri kita, sudah tentu kerosakan, masalah-masalah begitu banyak sekali. Dari sudut ekonomi misalnya, banyak yang terjejas dan sebagainya. Tapi kita tak boleh, kita harus terus hidup. Tak boleh kita nak menyalahkan itu dan ini. Jadi harus apa yang dibuat, apa yang diperintahkan kepada kita,
sebenarnya adalah kebaikan bagi kita. Jadi kita kena berlaku lebih amanah, kita harus berlaku lebih ikhlas. Bila kita berlaku yang sedemikian ini, insya-Allah kita dapat menghadapi akan perkara ini dengan paling baik.